Hai hai hai. Hai hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dik. Bila nak kahwin tu? Nak kahwin? Tak tahulah, buat dia pun. Okeylah, yang kahwin ke tak kahwin pun. Boleh je lah join, eh? Alright, jom. Yang penting happy. Okey, jom, Dik, jom. Oh, ya. Alright. Let's go. Okay, let's go. Cik Abang jangan marah, kalau Bibi bertanya. Bertanya apa? Kenapa Abang tak naik pelangi? Oh, yeah. Ku ingin merasa, masih ingat kau pula. Lekas-lekaslah kahwin. Hai. Aduhai adindeku, kau buatku tertawa. Poketku ini selalu kekurangan. Oh, inikah tulang? Hendak kasihlah makan anak daralah orang. Sampai ku lihat duhai baby mempunyai anak baby. Cik Abang baby agak jadi bujang terlajak. Bujang terlajak tak apalah cik baby. Asalkan jangan aku menjadi bujang cengit sebelah. Jangan sampai ku lihat duhai baby mempunyai anak seribu. Cik Abang baby agak jadi bujang terlajak. Bujang terlajak tak apalah cik baby. Asalkan jangan aku menjadi bujang penyek sebelah. Cik Abang kaki burung Thank you, bye-bye.